Istana Budaya. Di studio kita hari ini, The Finalist Academy Fantasia 2016. Realitinya di sini. 1, 2, 3. Amir. Amir. Amal. Reshma. Afi. Ara. Afi. Ama. Apa. Aneh. Alrighty. Hai guys, tahniah. Tahniah kerana menjadi finalis. Tahniah kepada champion kita, naik juara semua. We were there masa final. You ada sana? You ada? Saya ada kan? You datang duduk sebelah saya. Eh, saya pun ada. Saya duduk sebelah you. Yeah, you came and sit next to me. Anyway. Okay. Okay, sebenarnya korang dalam masa Akademi Vitagen, korang ada buat lagu yang berjudul Transformasi. Jadi kempen itu kita nak cerita sikit. Mungkin a bit of kempen yang berjodoh apa ni? Transformasi diri bermula dari dalam. Ah. Alhamdulillah, tahniahlah baru keluar-keluar dah ada job dengan Vitagen ni. Okey, mula Ami mulakan. Okay. Ah, lagu tu dia mengisahkan macam transformasi untuk student daripada zero, siapa dulu kita to zero, daripada zero to hero. Okey, macam Amal sendiri yang banyak contribute untuk lirik tu siapa dia? Amal dah jawab apa mana sekarang? Cuma gila, kecil gila dia. Cute kan? Cute. Terima kasih. Macam budak sekolah rendah cakap. Okay, jadi ke lyrics kita orang bagi part-part and melody pun kita macam kita brainstorm kat situ. Right. So macam tajuk transformasi, siapa dia yang punya... Eh, korang buat sendiri ke benda ni? Yes. Reshma buat. Saya yang handle part rap. So saya tulis bahagian rap dalam lagu tu. Rap sikit, rap sikit. Nantilah. Baru keluar. Tak nak cakap. Lagi kau suruh Nilofa nanti. Jadi kiranya lagu ini agak balance contribution daripada korang semula. A bit of everything. Kita sama-sama buat. Kita orang kumpul ramai-ramai dalam satu dekat dance floor kat diary tu and then kita buat lagu tu sama. Korang lah, bukan yang lain. Semua 14 pelajar. Nyanyi 5 orang je. Untuk malam ni, untuk malam ni lima orang je. Buat ramai-ramai, untung lima orang je. Tapi macam yalah, macam korang as samanya orang kata baru nak start dalam industri, lepas tu diberi peluang pula untuk buat lagu, lepas tu hari ni korang akan nyanyikan pula untuk semua orang dengar, macam apa rasa dia tu sekarang ni? Okey, rasa sebab kita punya lagu, so kita nak tunjuk ke orang. Happy lah, happy sebab orang boleh hebat dengar. Nasi hebat kan? Tak adalah hebat. Sikit lah. Okay, right. Itu dia. Okey, Afi, boleh tak kongsikan sikit what's next lepas dah AF ni, apa plan you? What's been happening? Okey, Afi akan cuba untuk try untuk buat lagu sendiri. Lepas tu akan buat production dalam musical. InsyaAllah. Wow. Hebat. Okey, kita nak kata-kata akhir daripada anda semua. Selepas nak dengar lagu Transformasi kan? Betul. Tak sempat. Mungkin ada ayat-ayat untuk fan-fan semua hari tu tak sempat cakap ke apa, nak thank you ke apa. Silakan. Okey, saya nak ucapkan terima kasihlah kepada semua yang menyokong kami daripada minggu pertama sampailah habis AF. And keep on supporting us. Semua. And 14 pelajar. And kita orang akan buat yang terbaik lah lepas ni. Right. InsyaAllah. Amal. Okey, terima kasih kepada semua yang menyokong kita orang. Copy paste je. Okay. Tak, budak ni macam boleh lepas beranak rambut macam tu. Alright. Jealous ke apa dengan Amal ni? Tak, dia comel. Okey, go. Lagi. Dan terima kasih kepada semua. Alhamdulillah, amin. Amin. Reshma. Terima kasih kepada semua orang yang bersabar dengan bahasa Melayu saya. Okey. Kesetakat ni. Saya sangat bersyukur sebab kalau tak ada fans-fans dan peminat dan orang yang sokong di luar, saya dan kami semua takkan berada di sini. Betul. So, terima kasih banyak-banyak ya. Reshma ni dia pelengkap industri. Sebelum ni kita ada Reshmonu. Kita ada Reshma. Okay, go ahead. Okay, Ara nak ucapkan terima kasih kepada semua penyokong Ara. Daripada first week, menyokong Ara sampailah ke final dan dapat tempat keempat. Terima kasih. Alhamdulillah. Okay, terima kasih juga kepada semua pengundi-pengundi penyokong, ibu bapa, cikgu-cikgu dalam Akademi Fantasia. Ya. Akhirnya malam ini dengan apa, Nabil? Kita ada promo ke? Tak ada. Tak ada. Terima kasih banyak penonton-penonton di studio dan juga di rumah. Thank you so much. Tengok surat tiba-tiba separuh sekejap lagi. Yes. Okay. I tengok. I set rekod lagi tau. Alright, kita akan tutup dengan persembahan daripada bintang-bintang Akademi Fantasia.